Assalamualaikum. Okey, dengan saya lagi. Hari ni saya nak review barang daripada Total. Tapi yang ini untuk bits. Drill bits. Yang ini ada jenis yang untuk simen, ada jenis yang untuk besi. Okey, yang ini untuk simen, yang ini untuk besi lah. Okey, yang ini ada berbagai saiz. Okey, yang ni masih lagi dekat dalam dia punya plastik lah. Jadi kalau kita buka, dia boleh tutup lah. Kita macam yang ini tempat penyimpanan dia, ada kotak dia sekali. Okey, yang ni ada saiz dekat sini lah. Kat bawah ni dia dah tulis saiz dia. Okey, yang daripada kecil di 1 inci sehingga ke 12. Okey, bukan ini saja, kita ada juga kalau abang tak nak beli yang besar macam ni, abang ambil yang kecil sikit macam ni. Yang macam ni ataupun yang macam ni. Okey, kalau abang ada hilang satu ke, hilang dua ke, abang nak beli yang asing-asing kan, ada juga kat sini. Okey, yang ni macam abang nak beli untuk simen, untuk besi, satu-satu macam ni pun ada. Pun kita ada jual dengan pelbagai saiz.